Okay, naturalisasi bagi pandangan saya, Gonza Cabrera will be a national asset kerana dia boleh main center forward, dia boleh main behind the striker, dia boleh main right wing, boleh main left wing, and also as a false nine. And dia juga boleh main center attacking midfielder. So dia boleh main 4 atau 5 position. And dia have the quality. So especially going forward, bagi saya Gonza Cabrera akan ada impact yang besar kepada dalam national team.